Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jadi untuk video kali ini kita sambung dengan bab 9.2 Kaca dan seramik bab, bab 9 kimia industri Jadi kita bincang dulu berkaitan dengan kaca Jadi macam mana kaca ini terbentuk sebenarnya So sebenarnya kaca adalah diperbuat daripada pasir silika Nama bahan itu kita panggil pasir silika So dalam pasir silika ni memang banyak silikon dioksida Okey, so ikoksida memang diperkaya dalam silika secara semula jadi, okey. So caranya adalah pasir ini akan jadi cecair. So kita dah belajar dulu waktu bab bab berapa saya so, tak berapa ingat, dekat satu di mana kalau pepejal cecair salah satu pro, uh, nama prosesnya adalah kan, pasir ini adalah pepejal, so nak jadikan dalam bentuk cecair cecair, so kita panggil dia sebagai peleburan. So kita leburkan uh, pasir silika ni menjadi cecair, kemudian daripada cecair tu kita bentukkan dia kepada produk yang kita kehendakilah. So macam ni kita boleh jadikan dia balang kaca macam tu. Alright. So itu secara ringkasnya berkaitan dengan pembentukan kaca ataupun proses penghasilan produk kaca jadi mari kita lihat tentang jenis-jenis kaca jadi apa yang saya nak tekankan kat sini adalah berkaitan dengan um, komponen kaca itu dan fungsinya awak boleh lihat dalam uh, buku teks, dan awak boleh isi dalam nota secara teliti okay? so dalam uh, video saya ini memang saya tidak memberi jawapan sebulat-bulatnya untuk nota itu, jadi saya harap awak um, anggap ini satu latihan untuk awak melatih diri awak untuk mencari point dengan lebih cekap dan untuk awak Uh, mendapat uh, pemahaman tambahan lah. So jenis kaca sekat dalam silibus sebenarnya ada banyak lagi jenis kaca. Cuma dalam silibus awak kita belajar empat yang basic saja. So kaca silikat telako, kaca soda kapur dan kaca kaca boros silikat dan kaca plumbum. eh. So kenapa kena ada banyak kaca cikgu? Sebab setiap kaca ni dia ada komponen mereka yang berbeza-beza. Bila ada komponen berbeza, setiap komponen itu memberi sifat yang berlainan sedikit kepada kaca-kaca uh, tersebut. Jadi secara asasnya semua kaca adalah Senang cerita sebenarnya semua kaca adalah kaca silikat telako Cuma dia ada komponen tambahan yang menyebabkan sifat dia tu semakin baik ke Atau semakin sesuai untuk uh, membuat produk yang lebih lebih tahan haba ke Contohnya macam tu okay? So Kaca silika terlaku ni kira ni kaca paling basic lah sebab dia punya komponen hanya silika sahaja. Hanya pasir silika tu sahaja komponen. Dia tak ada tambahan lain. Kemudian kita ada kaca soda kapur. So dalam kimia kita panggil soda adalah natrium karbonat. Jadi sebab itulah komponen dalam kaca soda kapur ni adalah silika, natrium karbonat. Kemudian kapur dalam bahasa kimianya, bahasa kimianya eh, nama kimianya adalah kalsium karbonat. Jadi dalam uh, kaca ini ada tiga komponen. Kemudian kita ada kaca borosilikat. So bila sebut boro maknanya ada boron oksida. So selalunya bila dengar silikat-silikat ni biasanya dia ada komponen oksida ok awak boleh tengok buku teks dia punya komponen yang lebih detail tak silap saya aluminium oksida Okey. so boron oksida ada empat komponen so kaca plumbum kita of course boleh sebut plumbum adalah komponen plumbumnya iaitu plumbum 2 oksida macam tu so setiap kaca ini fungsi dia uh, hampir sama tapi sifat khusus dia tu agak berbeza lah okay. alright So mari kita tengok persamaan dia. Of course semua kaca ada silika bahan asas untuk buat kaca. So extra question, apakah kelebihan kaca yang mempunyai takat lebur rendah? Ha so contoh, kaca yang mempunyai takat lebur rendah ni siapa? Kaca plumbum kalau tak silap saya dengan kaca soda kapur. Kenapa? Okay, so bila takat lebur rendah. Ini dipengaruhi oleh uh, ini akan mempengaruhi proses penghasilan produk kaca di mana proses step peleburan tadi seperti cerita kat awak tadi, pasir silika dileburkan kan baru dibentukkan. Ha jadi bila takat lebur dia rendah maknanya proses tu jadi makin singkatlah. Ha sebab apa? Sebab suhu takat lebur uh, takat lebur dia rendah jadi suhu nak mencapai dia dia melebur tu senang sikit lagi cepat. Ha uh, okay? sebab lagi tinggi takat lebur lagi tinggi masih lah untuk kita ah uh, leburkan dia okey. So kaca mana yang sesuai? So contoh macam kanta kan kanta apa sifat kanta? Okay, cukup dia sebagai clear, cukup dia agak kuat, ok So lagi pun kan kanta di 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 dihiasi di juga dengan bingkai untuk memudahkan kita dipakai dekat telinga, dekat kepala, dekat muka kita ni kan. Ha uh, jadi sifat kanta ini tidak perlu terlalu special, cukup dia clear dan adalah uh, dia punya komponen tambahan untuk membantu orang yang rabunlah. Jadi kanta ini kita guna kaca yang basic pun cukup dah kaca silika terlakur ini untuk kanta yang biasa eh kaca silika terlakur untuk kanta yang biasa ada juga kanta yang luar biasa contohnya kanta yang bila kena cahaya matahari dia makin gelap ataupun bila ada senaran UV yang tembak uh, kanta tu dia terus tapis senaran UV tu so itu of course lah bila kalau siapa yang ada pakai spek dia tahu lah eh ciri-ciri uh, uh, kanta tu jadi kalau ada macam tu maknanya kaca silikat laku itu dicampur dengan komponen lain lah eh uh, of course lagi special lagi banyak lah tambahan komponen dan of course lagi mahal okay, kemudian penutup kaca mentol of course bila kita pasang mentol mentol cahaya kan so cahaya memberi juga tenaga haba so of course uh, kita kena guna kaca yang lebih tahan haba contohnya seperti kaca soda kapur okay, kaca soda kapur of course ok dia adalah kaca yang orang kata upgrade eh, upgrade daripada kaca yang basic tadi jadi salah satu uh, fungsi dia adalah uh, lebih tahan haba ok uh, ataupun mudah dibentuk eh Alright, kemudian ada radar semakmal Okay, radar semakmal ni kita kena tengok Ada radar semakmal yang biasa-biasa je yang, tak, yang kita tak gunakan dia untuk pemanasan ada yang untuk penyimpanan saja, ada yang untuk aa, kita tuan-tuan saja dan ada juga untuk pemanasan. Jadi kalau setakat tak digunakan untuk pemanasan, kita akan gunakan kaca silika terlaku biasa saja. Okey, tu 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 apa tu tersebut? Sudah pasti terlaku. Sorry sorry terlaku. Tersebut apa punya? Terlaku. Okey. Tapi kalau ada semama seperti bika, kelalang kodron yang kadang-kadang kita memang guna dia untuk yang kita kan guna dia untuk uh, kata kerja-kerja yang melibatkan pemanasan. Jadi seeloknya kita guna kaca borosilikat yang lebih tahan haba dan lengai lengai secara kimia faham eh? maksud lengai bila kita sebut lengai secara kimia maknanya kaca tu tidak mudah bertindak balas dengan tidak mudah bertindak balas dengan uh, bahan kimia yang lain. Jadi dia tak adalah bila campur bahan kimia X contohnya kaca tu dah cair mencair ataupun kaca tu makin tipis ke tidak eh. Alright, kemudian kita ada prisma kaca. So, prisma kaca kaca yang sesuai ni adalah kaca pelambem. Sebab apa? Sebab kaca pelambem ni mempunyai indeks biasan yang tinggi eh. So prisma kaca ni fungsi dia untuk apa? Kan kita bagi cahaya biasa, cahaya tampak, kita panggil cahaya tampak ataupun cahaya putih. Kemudian dia akan biaskan dan menghasilkan pelangi. Pelangi. So bila nak pelangi tu kita perlulah kaca yang tinggi indeks biasan dia. Okey. Alright, so ciri-ciri mung kaca adalah of course dia tak berkarat nak bandingkan dengan aloi tadi. Aloi tadi ada sifat uh, dia boleh berkarat cuma lambat lah. Okay, tapi kalau logam tu macam besi memang cepat berkarat dan of course dia kalis air. Uh, awak pernah tengok ke kaca awak masuk dalam air dia terus terlarut tidak kan? So kalau dia kalis kalau dia tak kalis air, maknanya awak tak akan boleh gunakan dia untuk menyimpan cecair sebab cecair tu ada air, ada setengah cair dia dibuat daripada air dan dia boleh terlarut dalam air juga. Eh, contoh bika dekat dekat awak punya kelas dekat mama tu tak boleh digunakan untuk isi air sebab dia tak kalis air. Jadi ngarulah kan so kaca dia mesti kalis air. Kemudian kaca juga penebat haba yang baik, penebat elektrik yang baik lengai secara kimia ke, keras tetapi rapuh maksud dia walaupun dia keras maksud keras kat sini tak adalah kita ketuk dia sikit dia terus pecah tidak okey keras kat sini maknanya dia masih boleh tahan bebanan yang agak berat bergantung pada jenis kaca juga tetapi kalau kita jatuhkan dia kat tempat yang agak tinggi ke ataupun kita campak kita bagi dia satu tekanan yang kuat dia tetap akan pecah so itu disebut rapuh lah rapuh kemudian boleh kita semula ha apa dia maksudnya boleh kita semula tinggi maknanya kaca tu kalau dia dah pecah kita masih boleh kita masih boleh guna yang pecah itu untuk hasilkan produk baru okey ha kaca maksudnya kita kaca yang dah terbentuk tu kita boleh leburkan dia balik dan bentukkan jadi produk baru dan boleh digunakan kan, semula macam tu ha, nah, kena kilang lah jangan mandai-mandai bakar rumah ok so tahan haba tetapi tak tahan tekanan yang tinggi macam sekat tadi lah eh sebab dia rapuh kan ha, tahan haba ni pun bergantung pada kaca ada juga kaca yang tak tahan haba sangat eh sebab tu uh, radas makmal uh, radas makmal kena hati-hati guna lagi-lagi macam tabung uji tu tabung uji tu memang sifat dia tahan haba yang tinggi tapi kalau awak contoh awak baru lepas awak baru panaskan tabung uji tu dengan penuh bansen tu tiba-tiba awak terus pergi dekat sinki awak nak sejukkan dia ha, kalau keadaan yang ekstrim macam tu tiba-tiba awak nak sejukkan dia dengan dengan keadaan serta-merta maka dia boleh pecah jugalah sebab bila ada perubahan suhu yang sangat sangat cepat ni dia akan memberi tekanan juga kepada kaca tersebut ok ini pengalaman sendiri jadi ambillah pengajaran dan pengalaman saya <laughs> ok kemudian ia yeah, sangat obvious kaca sifat dia lucina cikgu kaca kan ada warna walaupun dia ada warna tapi sifat dia tetap lucina kita tetap boleh tembuskan cahaya maksud lucina ni mana kesemua cahaya boleh tembus kat kaca tersebut ok Alright. So kemudian kita masuk pula bab uh, subtopik seramik. So seramik pula lain sikit dengan kaca. Dia kita guna um, tanah liat lah. Eh tanah liat, tanah liat. Okey, tanah liat ini dalam tanah liat ini ada komponen utama nama dia aluminium silikat aluminium silikat ha ni adalah komponen utama dalam seramik lah yang membantu kita untuk mendapatkan sifat seramik yang macam itu yang macam mana jarak kita bincangkan. So macam mana cara penghasilan produk-produk seramik? So caranya adalah tanah liat itu kita campurkan dengan air. Bila campurkan air dia jadi lembut kan? Ha macam tadi uh, macam tanah liat ni nama pun tanah kan. Maknanya sifat dia macam macam pasir lebih halus, tanah lebih berketuk-ketuk kan. Ha so bila tanah liat tu kita campurkan dengan air dia jadi lembut dan kita bentukkan dia dapat jadi lembut macam ni, macam doh lah macam doh doh roti tu tapi lagi keras. Kemudian kita bentukkan dekat atas ah uh, lah dia punya alat itu. Okey ha ni saya yakin awak mesti pernah tengok sama ada depan-depan ataupun uh, Uh, secara online Lepas kita dah bentuk dengan produk yang kita inginkan, jadi kita kena bakar dia. Kenapa? Apa fungsi bakar ni? Sebab kita nak kekalkan bentuknya dan untuk bagi seramik tu mengeras. Tadi kan seramik ni ada air. So bila kita bakar, kita buang balik air yang tadi sebab air tu hanya digunakan untuk lembutkan dia untuk bentukkan saja. Masa pun nak bentukkan dia saja. Tapi bila dah, dah nak sampai proses akhir, jadi kita dah bakar dia lah supaya dia keras dan kekal bentuknya. Okey, so contoh produk-produk yang kita boleh buat daripada uh, tanah liat ini yang menjadi produk seramik adalah pinggan mangkuk, pasu, jubin dan periuk belanga. Ingat eh, asalnya daripada tanah liat, tapi selepas dia jadi sesuatu produk daripada tanah liat yang dah dikeraskan itu baru kita panggil berserami Okey kemudian ha, ap, ap, Apa pula Apa pula ceritanya dengan gigi palsu dan tampal gigi so dua-dua ni pun gunakan uh, bahan ceramik juga sebenarnya iaitu porcelain eh tanah liat ni ada beberapa jenis lah so porcelain so gigi palsu macam mana dia buat kan ha so ada acuan dia masukkan porselin tu kemudian dia dikeraskan ha. macam gigi palsu hantar gigi ni awak awak nampak ke doktor dia dah tampal dia dah letak awak punya cecair untuk tampal awak punya lubang gigi tu lepas tu dia bakar gigi awak tak ada kan ha kat situ doktor guna sinaran UV lah sinaran UV sebab lebih selamatlah untuk gigi kita atau bakar macam mana pula melecut dekat mulut kan sinaran UV juga boleh boleh digunakan untuk mengeraskan uh, tanah liat tersebutlah okey Cikgu kenapa tak pergi saya tengok warna dia kelabu aje lah sebab dia bukan tanah liat yang yang, yang yang sama macam kat atas ni dia tanah liat yang jenis lain sikit eh? dan of course lah tanah liat tu mestilah selamat untuk gigi kita dan kesihatan mulut lah Alright so ini ciri-ciri ceramik So per, antara perbezaannya dengan kaca adalah dia tak boleh dikitar semula ha, Kalau dia dah pecah ke atau dia dah lama kita rasa macam nak recycle balik nak jadikan dia produk yang baru Tak boleh Memang kita kena ambil tanah liat yang baru kena bentukkan balik yang baru lah Tak boleh kita gunakan yang lama tu kemudian kita proses balik jadi bahan mentah dia tak boleh okay, Kemudian of course secara, obvious sifat dia legap dan dia tahan haba tekanan yang tinggi ha, Maknanya dia ni lagi keras lah daripada kaca ha, Kaca tu rapuh dia ni pun rapuh juga Tapi dia ni lagi kurang rapuh daripada kaca Kaca lebih rapuh daripada ceramik macam tu okay. So keras dan lebih kuat daripada kaca ya, saya baca cakap tadi dan dia juga agak rapuh ok so dari segi kekuatan saya dah beritahu kat sini ceramik memang secara umumnya ceramik memang lebih uh, kuat daripada kaca tapi ialah eh, dengan teknologi moden sekarang banyak je kaca ni sudah dimodenkan sudah di kata inovasi di, dimodifikasikan di, di, di menjadi kaca yang sangat-sangat kuat lah okay, terutamanya kaca-kaca yang kita gunakan untuk buat tingkap-tingkap di bangunan-bangunan yang besar-besar kan ha, tingkap besar gedabak yang terdedah dengan macam-macam um, sekitaran yang hebat kan? contohnya macam kat pencakar langit kan tak adalah macam apa burung terbang je kena tingkap tu tutup pecahkan tidak kan ha, burung tu lah yang mati pengsan dulu kena tingkap tu Okey so saya rasa itu saja untuk bab kaca dan uh, subtopik kaca seramik kemudian kita akan sama dengan polimer. Sekian terima kasih.